Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraji. Sufyan rahimahullah taala meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Barang siapa yang berdosa dengan namaku, berdosa terhadapku secara sengaja, maka bersiap-siaplah untuk mengambil tempatnya di neraka. Oh, ini macam-macam, luas. Termasuk yang bukan hadis, kau bilang hadis palsu. Ini kita bincang tentang hadis dulu. Nanti kita sebut tentang zuriat Nabi. Hadis palsu. Sampai satu zaman dulu orang bikin apa-apa sebut, bersabda Nabi, siapa makan bubur harisah dapat pahala gini. Bubur harisah tu bubur Arab, bubur gandum sama daging, kayak dodol gitu, kat gitu semua. Enaklah ya, gandum dengan daging masak gitu ya. Kalau kita bikin dulu kacaunya tak lama, dalam 6 jam. Dia dah masak bubur macam sop gitu. Taruh gandumnya, bukan gandum tepung gandum, gandum biji-biji terigu. Kambing taruh berapa? Kaki kambing sebelah. Kaki kambing dengan kacau dari gitu, kacau api kecil, kacau sampai terigunya hancur tak nampak, sampai kau keluarkan tinggal tulang tok. Serat-serat dagingnya pun tak ada, semua sebati. Semuanya sebati. Begitu bubur harisah. Wah, orang jual harisah pun sebut, siapa makan harisah sekian-sekian fadilatnya. Pembohong. Sama gitu. Itu siapa bohong terhadap Nabi, itu semua tu hadis-hadis palsu. Hadis-hadis palsu. Setengah ulama hadis nak belajar hadis dengan gurunya, disuruh hafal sekian ribu hadis. Dah hafal, ke gurunya bilang, tu semua tu hadis palsu. Kau jangan pakai. Ini baru hadis yang betul. Jadi dah diajarkan yang salah dulu. Jadi kau jangan pakai. Ini baru yang betul. Baru aja yang betul semua. Jadi kau tahu, kau dengar aja kau tahu hadis palsu. Dan kita ahli sunnah wal jamaah. Kau jangan bilang, kau jangan bimbang. Yang hadis sahih Bukhari dan Muslim, ahli sunnah wal jamaah, mazhabnya Syafi'i, semuanya tu. Yang hadis palsu tu termasuk keluar daripada ahli sunnah wal jamaah. Jadi mereka-mereka ni kalau bilang kita ni bikin hadisnya hadis palsu, macam seolah-olah dalam ahli sunnah wal jamaah tak ada muhaddis. Muhaddis tok dalam syariat kita tidak ada pakai hadis kecuali yang sahih belaka. Yang tidak sahih, dhaif dipakai untuk fadail amal. Jadi itu hadis juga. Tapi cuma periwayatannya tak kuat. Tak boleh bikin hujah bagi hukum syariat. Tetapi pakai untuk fadail amal. Kalau yang Nabi cakap, kalau yang Nabi tak cakap, kau bilang Nabi cakap, itu namanya hadis palsu. Kalau yang Nabi cakap, kau bilang tak cakap, itu namanya kau palsukan hadis. Hadis tapi kau bilang palsu. Tak kurang. Jadi yang kita buat ini bilang hadis palsu. Kita buat ini hadis palsu. Padahal itu hadis tu walaupun tak sampai martabat hasan ke, tak sampai martabat sahih pun, tapi hadis tak? Hadis cakapan Nabi. Cuma yang meriwayatkan itu, kalau yang palsu kau tak payah bimbang. Ulama kita dah tolak dari zaman dahulu. Tak payah tunggu kau. Yang ada orang kitab Ihya Ulumuddin hadisnya palsu. Kitab Tamyizul Ghafilin, mereka haramkan, bilang banyak hadis palsu. Bukan hadis palsu, hadis lemah. Kalau yang palsu kau bilang hadis, kau dosakan. Yang hadis kau bilang palsu pun kau dosakan juga. Jadi banyak tak? Sekian banyak hadis-hadis dhaif, hadis, tapi kau bilang bukan hadis. Bermakna kau mengatakan Rasulullah tak sebut perkara ini. Bohong. Rasulullah sebut. Cuma periwayatannya tidak kuat. Hati-hati. Yang ada orang pahaman ni suka gunakan ini. Ini benda hadis, ini hadis sangat bagus, sangat manfaat cakapan Nabi. Siapa yang berdosa terhadap Nabi, tempatnya, siapkan tempatnya di dalam api neraka. Itu untuk menjaga. Mereka gunakan ini pula untuk nakut-nakutkan kita. Ini hadis tak sahih tau, palsu, neraka. Siapa bilang palsu, tuan? Siapa bilang palsu? Ulama kita Ahlussunnah Jamaah cukup lengkap semuanya. Dan ini hadis kau bilang bukan hadis, namanya palsu. Wa Ahmad bilang, kalau masak, kalau bikin kopi taruh gula 3 sudu. Satu orang bilang, Pak Ahmad mengatakan kalau bikin kopi taruh garam 3 sudu. Itu riwayat palsu. Satu pula bilang, Wak Ahmad tak cakap apa-apa pun tentang kopi. Kau bohong. Wak Ahmad ada cakap kopi taruh gula 3 sudu. Kan namanya dua-dua bohong. Dua-dua bohong.
Satu lagi tentang zuriat Nabi. Tidak selamat, kata Nabi mengatakan, ahli baitku seperti bahteranya Nabi Nuh. Tidak selamat kecuali yang naik padanya. Jadi akhir zaman akan berlaku bah besar, bencana, fitnah dalam umat. Tak selamat kecuali yang mendampingi ahli bait Nabi SAW. Alhamdulillah, kita baca semua kitab-kitab mereka, kita beramal dengan mereka, Ratib Atas, Ratib Haddad, kita tak bimbang. Tiba-tiba sampai satu akhir zaman ini, tengah naik, gelombang tengah gelora, orang putuskan. Orang bilang Al-Ba'alawi bukan ahli bait Nabi. Siapa ikut dia bermakna mendosakan Nabi. Bukan zuriat, kau bilang zuriat. Kalau dia bukan zuriat, bilang zuriat, itu namanya dosakan. Kalau dia zuriat, kau bilang bukan zuriat, pun dosakan. Jadi mau tak mau kita kena take stand tau. Dia bukan macam orang parti politik. Kau ikut ni ke ikut ni? Aku tak kisah, dua-dua aku tak campur. Dia suka hati kau. Tapi kalau tentang mengenai Nabi, kau tak boleh tidak. Kau mesti tengok apa pendirianmu. Nah, kalau kau bilang Al-Ba'alawi apa ahli bait Nabi, kalau ikut mereka bilang dosa. Kalau kita bilang iya, yang bilang bukan tu dosa. Jadi nak ikut yang mana? Nak ikut yang mana? Kau tengok, kau pandai, kau nilai, kau timbang. Jangan mereka cakap je, okeylah untuk safe kita jangan ikutlah. Kalau bukan kalau betul, memang betul mereka ahli bait Nabi. Kau reject bermakna kau mendosakan. Cucu Nabi kau bilang bukan cucu Nabi. Ibarat satu orang, ni cucu dia, kau bilang bukan cucu dia. Cucu aku kok kau bilang bukan? Dia bohong namanya. Ia bohong namanya. Begitulah. Jadi tentang hadis ini mereka gunakan untuk nak menakut-nakutkan kita. Kita buat ni, tu hadis palsu. Siapa buat neraka? Tuan saudara, itu bukan hadis ke? Itu bukan hadis ke? Kalau Nabi betul cakap macam mana? Awak pula yang bohong. Jadi kita nak ikut siapa? Ikut ulama kita. Alhamdulillah. Kita ada sunnah jamaah, kita ada ulama cukup-cukup. Dan kita yang mengatakan iya, tidak iya pun bukan kita. Ulama kita. Mereka yang ada authority. Siapa yang bilang? Allah. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ikut ahli zikir. Yang tu orang ahli zikir bermakna orang yang mengetahui, ahli ilim. Kalau kau tak mengetahui, kau ahli ilim ke tidak? Jadi aku sekarang aku ukur kau. Kau dengan kiai aku, siapa lagi ahli zikir? Ya kiai aku. Yang kau tak payah aku ikut. Begitu ya. Apa ahli zikir? Kau ahli zikir ke apa habib-habibku, kiai-kiaiku lebih ahli zikir? Ya ulama-ulamaku. Kau tak payah aku ikut. Sudah. Begitu saja ya. Baik. Salawat salam tetap padamu. Engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua. Jadikan kami insan yang mulia, hati yang ikhlas serta bertakwa. Kumpulkan kami dan keluarga bersama